Assalamualaikum dan salam muhibah. Bersama kembali di channel KJR Adventures. Video kali ini akan memaparkan tentang perkembangan terkini projek penanaman keladi Cina yang sudah mencapai 14 siri. Sebelum itu sila subscribe, like, komen dan share, dan tekan tombol lonceng supaya Anda tidak terlepas dengan video terbaru kami. Penanaman keladi Cina ini adalah secara berfasa, yaitu sebanyak 6 fasa dengan jarak setiap fasa ialah 2 minggu, dan setiap fasa itu telah ditanam sebanyak 2000 pokok. Kaedah pertumbuhan sangat jelas dan berbeza berdasarkan kelompok umur yang sekaligus menjadi indikator untuk menentukan intake dan kumpulan bagi menentukan kaedah penjagaan dan juga perawatan sehinggalah sampai masa untuk menuai. Baiklah para penonton sekalian, di peringkat ini ada aktiviti penjagaan yang sangat penting untuk dilaksanakan. Mungkin kaedah ini boleh dikongsi dengan rakan-rakan semua kerana ia akan menjadi jarak pemisah di antara dua fasa pertumbuhan, yaitu fasa pertama yaitu dari mula kita menanam sehingga dia menjadi subur dan keladi mempunyai anak. Itu bahagian pertama. Bahagian kedua ialah proses penjagaan kesuburan dan pembentukan umbisi keladi. Batas bagi proses bahagian pertama dan kedua ialah apabila keladi mencapai usia 3 bulan, dan proses membuang anak keladi wajib dibuat. Setelah selesai membuang anak-anak keladi, maka akan bermula bahagian kedua, yaitu pembentukan umbisi keladi. Seperti dalam video ini, saya menggunakan pisau yang tirus dan tajam untuk alat bagi memisahkan anak keladi dengan induknya. Baka bagi anak keladi yang paling sesuai untuk dijadikan sebagai tanaman ialah diambil pada tuaian pertama, yaitu keladi berusia 3 bulan. Maksud saya keladi induk ya, dia berusia 3 bulan dan sudah mempunyai anak-anak keladi. Size anak keladi yang dituai tersebut sememangnya tidak akan sama. Namun pada peringkat ini ia perlu dipisahkan. Sebabnya selepas tuaian anak keladi di usia ini, maka tidak akan ada lagi anak-anak keladi yang akan dibiarkan membesar dan menumpang dengan induknya. Proses membuang anak keladi harus dibuat secara berhati-hati agar umbisi pada keladi induk tidak cedera. Pengetahuan tentang struktur fizikal umbisi keladi dengan saiz batang keladi juga sangat perlu. Misalnya jika batang bersaiz 3 inci, maka umbisi pula bersaiz 3 inci lebih dan sedikit membengkak di bahagian bawah. Jadi untuk memisahkan anak-anak keladi, tusukan dengan maksima kedalaman 2 inci di tepi batang induk harus dibuat dan kemudian dilincungkan di bahagian luar untuk memotong anak keladi tersebut. Di samping menarik batang anak keladi yang hendak dipisahkan. Jadi anak-anak keladi yang masih mempunyai akar atau masih mempunyai keratan ubi bolehlah diambil dan disemai sebagai baka baru. Proses membuang anak-anak keladi harus disiapkan sebelum proses penjagaan berikutnya. Ini untuk memastikan tiada gap atau ruang yang terlalu lama, terutama pada fasa pertumbuhan umbisi. Setelah proses ini selesai, maka aktiviti berikutnya ialah proses pembesaran dan pembentukan umbisi keladi.
Saya akan kongsikan proses ini pada video berikutnya. Namun sebagai permulaan saya pamerkan kaedah penjagaan dalam beberapa proses pembentukan umbisi keladi. Baiklah para penonton sekalian, paparan ini adalah di antara tips dan proses awal dalam penjagaan dan pembentukan umbisi keladi, yaitu di bahagian kedua ya, yaitu pembentukan umbisi keladi. Proses mencantas tunas anak keladi yang mulai tumbuh harus dilaksanakan. Tetapi untuk proses lengkap, nantikan video berikutnya, yaitu fasa penjagaan dalam pembentukan umbisi keladi yang akan melibatkan penjagaan penyakit dan kulat yang menyerang umbisi selepas anak-anak keladi ataupun tunas dipisahkan daripada induknya, dan juga melibatkan proses mencantas tunas, penjagaan kesuburan, dan banyak lagi. Jadi sebagai kepahaman umum, dalam tempoh 6 bulan dia dibahagikan kepada 2 fasa, yaitu fasa pertama ialah 3 bulan awal, yaitu fasa pertumbuhan, dan akan berakhir apabila anak keladi tumbuh dan dipisahkan. Dan fasa kedua ialah 3 bulan terakhir, yaitu melibatkan fasa pertumbuhan umbisi keladi. Tetapi fasa ini adalah akan berlaku di bulan terakhir dan saya akan kongsikan kemudian. Jadi untuk kali ini setakat ini saja. Jika video ini bermanfaat, mohon agar dikongsikan supaya rekan-rekan lain dapat berkongsi maklumat ini. Salam hormat, jumpa lagi, bye-bye.